Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Hikmah Juni. kerajaan menyediakan bantuan untuk anak sabah di IPT awam dan swasta di seluruh negara. Kerajaan negeri menyediakan peruntukan tambahan 1 juta ringgit bagi membantu pelajar yang berasal dari Sabah di institut pengajian tinggi IPT awam dan IPT swasta serta pusat tahfiz di seluruh Malaysia. Menteri Tugas-Tugas Khas Dato Arifin Arif berkata sebanyak RM200 diperuntukkan kepada setiap pelajar Sabah yang berada di asrama IPTA dan IPTS dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Arifin berkata demikian dalam sidang media di pejabatnya semalam. Katanya bantuan ini adalah bagi membantu IPT menyediakan makanan kepada pelajar yang masih tinggal di sekitar kampus atau pusat tahfiz. Bantuan terbabit akan diluluskan berdasarkan permohonan institusi-institusi berkenaan di seluruh Malaysia. Arifin menjelaskan bantuan itu turut diperluas ke maktab perguruan, sekolah agama, madrasah, sekolah maat tafis dan seumpamanya. Bantuan berkenaan akan disalurkan terus kepada institusi tersebut untuk diagikan kepada pelajar yang terlibat. Penduduk Kampung Togop Laut Ranau mendapat kabar gembira. Penduduk kampung Togop Laut Ranau yang selama ini bergantung kepada low level crossing yang berisiko untuk dilalui apabila banjir kini boleh menarik nafas lega. Timbalan Ketua Menteri Datuk Dr. Joakim Gunsalam berkata Kerajaan Negeri meluluskan peruntukan RM11 juta ringgit bagi pembinaan jambatan konkrit di Sungai Kopuakan. Katanya, Peruntukan melalui Kementerian Kerja Raya ini membuktikan kerajaan begitu prihatin dengan keperluan rakyat dan ia pastinya satu kabar gembira yang dinanti-nantikan penduduk di kampung terbabit. Sebelum ini, penduduk kampung Togop Laut sudah sekian lama menggunakan jambatan low-level crossing sejak 2011. Dan apabila hujan berpanjangan serta banjir, kenderaan tidak dapat melalui jambatan ini. Sebagai alternatif, mereka terpaksa menggunakan jambatan gantung. Joakim berkata demikian selepas majlis pecatanah jambatan kekal Sungai Kopuakan, Kampung Togop Laut Ranau siang tadi. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Perindustrian berangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kundasang berkata... Jambatan konkrit sepanjang 90 meter ini akan dikawal selia oleh Jabatan Kerja Raya JKR Ranau. Pembinaan jambatan ini dijangka mengambil masa selama 18 bulan. Jambatan Low Level Crossing itu dibina pada tahun 2011. Kapitan China perlu memainkan peranan merapatkan hubungan masyarakat China dan kerajaan. Pembantu Menteri Kewangan Datuk Nizam Abu Bakar Titingan mahu ketua masyarakat Cina atau kapitan yang baru dilantik oleh kerajaan negeri memainkan peranan dalam merapatkan hubungan antara masyarakat Cina dengan kerajaan. Nizam berkata kapitan harus menggunakan kepercayaan diberikan kerajaan Sabah dengan sebaiknya untuk menjalankan tanggungjawab mereka. Ini termasuk menyampaikan maklumat berkaitan usaha kerajaan melaksanakan pelbagai program pembangunan demi kesejahteraan seluruh rakyat negeri ini termasuk masyarakat Cina. Kapitan-kapitan Cina dapat memainkan peranan Uh, untuk apa ini uh, merapatkan balik uh, kembali uh, hubungan uh, di antara kerajaan dengan juga uh, rakyat yang ada di akar umbi dan yang lebih penting uh, kita pastikan agar kita semua bersama-sama kerana kerajaan yang hari pada hari ini adalah satu kerajaan yang terbuka menurut nizam beliau maklum ramai masyarakat Cina sudah terpengaruh dengan kempen-kempen berbaur hasutan terutama melibatkan perkauman oleh pihak pembangkang Terdahulu Nizam yang juga adun APAS menyampaikan sumbangan kepada masyarakat Cina dan meraihkan pelantikan Kapitan Cina Baharu Daerah Tawau di pejabatnya. Sementara itu Nizam berharap perayaan Tahun Baru Cina tidak lama lagi disambut dengan meriah bersama keluarga di rumah mengikut prosedur operasi standard ditetapkan Kementerian Kesihatan. Kita ikuti perkembangan situasi semasa COVID-19 di Sabah. Selepas mencatatkan peningkatan selama dua hari berturut-turut, kes positif baru COVID-19 di Sabah kembali menurun dengan 160 kes dilaporkan hari ini berbanding 233 kes semalam. Ini menjadikan jumlah kumulatif kini 50,374 kes. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Masili Manjun berkata Tiga kes kematian dilaporkan hari ini iaitu dua di Beaufort dan satu di Tuaran. Tiada kluster baru dilaporkan di Sabah hari ini. Daerah Sempurna bertukar dari zon jingga ke zon kuning manakala daerah beluran bertukar dari zon jingga ke zon merah. 252 pesakit telah sembuh hari ini manakala 1,680 pesakit sedang menerima rawatan. 7547 bakul makanan telah diagihkan setakat ini di bawah program bantuan prihatin COVID-19 Sabah 2.0. Buat pertama kalinya pasar malam sempena Tahun Baru Cina di Fosang Luyang pada 9 Februari ini akan diadakan secara atas talian bagi mengelakkan penularan jangkitan wabak COVID-19. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Luyang Pun Jinze berkata usaha itu diambil bagi menghidupkan suasana sambutan Tahun Baru Cina selain menyediakan medium untuk orang ramai melakukan pembelian tanpa perlu risau dengan jangkitan COVID-19 kerana tidak perlu keluar dari rumah. Beliau mengalu-alukan penduduk di sekitar pusat bandaraya Kota Kinabalu untuk bersama-sama menyokong penganjuran pasar malam secara online itu dengan melakukan pembelian produk yang dipasarkan. Sekian berita BTTV malam ini. Saya Hikmah Jini. Selamat malam.